Kita sering kali menghadapi masalah untuk membezakan antara limau nipis, limau kasturi dan limau purut. Lebih-lebih lagi, bila suami diminta ke kedai oleh isteri, ha, tentu takut tersalah beli kan? Walaupun digunakan di dalam semua jenis masakan, namun ada juga yang tidak sesuai. Nak tahu apa perbezaan dan potensi yang boleh diperolehi? Jom tonton video ini hingga akhir. Sekilas pandang, pasti kita dapat membezakan ketiga-tiga jenis buah ini dari segi bentuknya. Cuma yang menjadi masalah, kita tak tahu mana satu limau purut, limau kasturi atau limau nipis. Jadi, untuk perbezaan pertama ini, mari kita lihat dari sudut bentuk fizikal dan tekstur kulitnya. Buah limau kasturi mempunyai saiz paling kecil di antara ketiga-tiga limau ini. Kebiasaannya, ia bersaiz antara 2 ke 3.5 cm. Buahnya berbentuk bulat, tekstur kulitnya lebih licin jika dibanding dengan yang lain. Buah limau kasturi berwarna hijau tua dan pudar semasa muda dan bertukar warna menjadi hijau berkilat atau hijau kekuningan apabila sudah matang. Kemudian, ia akan berubah warna kepada kuning atau jingga apabila terlebih matang. Jika dibandingkan dengan limau nipis pula, buahnya bersaiz sederhana antara 3.5 cm hingga 5 cm. Berbentuk hampir bulat, tekstur kulitnya nipis dan berwarna hijau tua semasa muda. Buah ini akan bertukar warna hijau cerah atau hijau kekuningan apabila matang dan berwarna kuning keseluruhannya apabila terlebih matang. Bagi buah limau purut pula, ianya boleh dibezakan dengan mudah disebabkan bentuk seperti buah pear dan struktur kulitnya menggerutu. Saiznya pula antara 5 cm ke 7 cm. Berwarna hijau gelap semasa muda dan berubah kepada hijau kekuningan apabila sudah matang. Bagi perbezaan yang kedua pula, limau-limau ini akan dibezakan dari segi warna isi dan kandungan jus airnya. Limau kasturi mempunyai warna isi seperti kuning ke jingga pucat manakala limau nipis dan limau purut pula mempunyai isi yang berwarna hijau kekuningan. Apabila diperah, jumlah airnya juga berbeza. Limau kasturi paling banyak kandungan air diikuti limau nipis dan limau purut yang paling sedikit kandungan airnya. Selain itu, ketiga-tiga air limau ini mempunyai rasa masam pada tahap yang berbeza-beza. Misalnya, limau kasturi rasanya masam dan sedikit manis berbanding limau purut dan limau nipis. Sebab itu, lima kasturi lebih banyak dicampur dalam masakan seperti mi goreng, laksa atau mi kari. Malah kulitnya juga boleh dicampur bersama bagi menaikkan lagi keenakan rasanya. Sementara itu, biasanya air perahan limau nipis boleh dijadikan jus minuman kalau ditambah dengan asam boi, hmm, pasti menaikkan selera. bagi buah limau purut pula ia tidak mengeluarkan jus yang banyak tetapi setitis jusnya setanding dengan 10 hingga 15 titis bau dan rasa masam macam jus limau nipis Okey sekarang kita dah tahu perbezaan ketiga-tiga limau ini dari segi tekstur dan bentuknya serta isi dan kuantiti jusnya. Pada perbezaan ketiga ini, jom kita lihat pula bagaimana rupa bentuk pokok dan daunnya pula. Jom! Pokok lima kasturi boleh mencapai ketinggian 4 meter dan mempunyai sistem percabangan yang tersebar. Kebiasaannya, pokok ini tidak berduri. Daun-daunnya pula kecil dengan panjangnya antara 3 hingga 6 cm. Hujung daunnya pula tumpul atau tiru sedikit dan tepinya bergerigi. Bagi pokok limau nipis, kebiasaannya mempunyai ketinggian kira-kira 3 meter. Keseluruhan pokok mempunyai duri yang tajam dan duri-duri ini terdapat pada pangkal daun. Daunnya berbentuk bujur berukuran 6 hingga 8 cm panjang dan 3 hingga 4.5 cm lebar. Pokok lima purut pula mempunyai ketinggian sehingga 5 meter. Batangnya keras, berdahan banyak dan rimbun. Pada batang terdapat duri yang keras dan tajam. Pokok lima purut ini mudah dikenali kerana struktur daunnya yang berwarna hijau dan berbentuk seperti nombor 8. Jika kita buat perbandingan dari segi luas kawasan tanaman, sudah pasti lima kasturi lah juaranya. Pada perbezaan terakhir ini, Mari kita lihat pula bagaimana penggunaan dalam menu masakan ataupun penghasilan produk hiliran. Sebabkan rasa lima kasturi yang masam dan sedikit manis, kita sering gunakan dalam menu makanan seperti maggi goreng, mi kari dan pelbagai lagi masakan tempatan. Selain itu, terdapat beberapa produk hiliran yang boleh dihasilkan daripada lima kasturi seperti jus limau kalamansi, pekasam, jeruk, herba, spa, wangian dan sebagainya. Jika kita lihat pada limau nipis pula, ia sering digunakan sebagai air jus minuman. Lebih lazat lagi jika diminum dalam keadaan sejuk. Hmm, sungguh melegakan tekak. Selain itu, ada juga yang menggunakannya sebagai penambah rasa dalam minum masakan seperti tom yam dan siakap steam. Dalam masa yang sama, produk hiliran yang biasanya dihasilkan dari buah limau nipis adalah tertumpu kepada produk kesihatan dan kecantikan seperti lotion, krim muka dan shampoo. Bagi limau purut pula, selalunya digunakan oleh pengamal perubatan tradisional sebagai bahan perubatan kerana sifat semula jadinya yang menghasilkan bau yang harum. Dalam masa yang sama, permintaan yang tinggi pada lima purut ini adalah pada daunnya di mana aroma yang segar dari daun itu dapat membantu menyedapkan menu masakan seperti tom yam, tumisan, gulai dan juga rendang Dari segi penghasilan produk hiliran Produk yang dihasilkan tertumpu kepada produk berasaskan kesihatan dan kecantikan seperti sabun, shampoo, lotion dan krim. Selain itu, buah limau nipis dan limau purut juga boleh digunakan sebagai bahan pencuci atau untuk menghilangkan bau-bau yang hanyir seperti ikan air tawar. Ha, sekarang anda dah tahu kan perbezaan ketiga-tiga buah limau tadi? Secara kesimpulannya, ketiga-tiga jenis limau ini mempunyai khasiat dan kelebihan masing-masing. Namun, masalah yang dihadapi oleh Malaysia adalah tahap kebergantungan terhadap import yang tinggi iaitu sebanyak 27.9% bagi menampung keperluan dalam negara. Ini secara tidak langsung boleh memberikan risiko kepada kekurangan bekalan limau jika terdapat masalah luar jangka kelak. Oleh itu, kita perlu mempromosikan penanaman limau tempatan dan penggunaannya bagi mengurangkan kebergantungan terhadap import cara tidak langsung ia dapat meningkatkan pendapatan kepada petani. Semoga dengan video ini dapat memberi manfaat kepada anda semua. Jumpa lagi pada video akan datang. Sekian, assalamualaikum.